بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wahai saudaraku rakyat Malaysia yang dihormati, hampir seminggu negara kita menghadapi kemelut politik yang membimbangkan. Kemelut ini berlaku apabila mantan Perdana Menteri meletakkan jawatan. Dan ini menyebabkan jawatan Perdana Menteri kosong dan perlu diisi. Menurut perkara 43 Perlembagaan Persekutuan, Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong boleh melantik seorang Perdana Menteri yang baru yang mendapat kepercayaan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat. Dan selaras dengan peruntukan ini, Duli Yang Maha Mulia Tuanku telah berkenan untuk melantik saya sebagai Perdana Menteri. Saya ingin mengucapkan syukur dan juga menjunjung kasih kepada Tuanku. Dan ini adalah kebijaksanaan Duli Yang Maha Mulia Tuanku sebagai Ketua Negara yang menjalankan fungsi baginda selaras dengan Perlembagaan Persekutuan. Saya sedar bahawa pelantikan saya bukanlah melalui pilihan raya. Sebaliknya, saya dilantik setelah mendapat sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat. Dan ini adalah satu amalan yang dibenarkan oleh Perlembagaan Persekutuan dan selaras dengan prinsip demokrasi berparlimen di Malaysia. Setelah melalui kemelut politik yang melanda negara kita sejak seminggu yang lalu, saya tahu saudara-saudari tentunya mahu negara kita ini kembali berada di landasan yang betul. Saudara-saudari pastinya tidak mahu negara kita ini diheret ke dalam kemelut politik yang lebih besar. Saudara dan saudari rakyat Malaysia yang saya hormati, saya tidak berminat untuk menimbulkan konfrontasi dengan sesiapa. Saya cuma ingin memberikan sedikit penjelasan mengenai perkara yang sebenarnya berlaku supaya keikhlasan saya tidak dipersoalkan. Saya sebenarnya tidak mengidamkan jawatan Perdana Menteri. Saya hanya tampil untuk menyelamatkan keadaan apabila kedua-dua calon Perdana Menteri tidak mendapat sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat. Di peringkat awal, saya dan semua ahli-ahli Dewan Rakyat daripada Parti Bersatu telah memberikan sokongan yang padu kepada Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri. Tetapi malangnya beliau gagal untuk mendapatkan sokongan majoriti daripada ahli-ahli Dewan Rakyat yang lain. Perkara ini telah dijelaskan dalam kenyataan yang dikeluarkan oleh pihak Istana Negara pada 28 Februari 2020. Dan oleh demikian, Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah mengambil keputusan yang amat bijaksana dengan menjemput ketua-ketua parti mengemukakan seorang calon lain yang berkemungkinan mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat. Ketika itulah nama saya sebagai calon Perdana Menteri telah dikemukakan oleh ahli Dewan Rakyat daripada Parti Bersatu dan ketua-ketua parti yang lain. Menurut mereka, saya mempunyai sokongan majoriti. Saya sebenarnya mengambil masa untuk berfikir sedalam-dalamnya sebelum membuat keputusan. Apa pilihan yang saya ada? Terus menyokong Tun Dr. Mahathir yang tidak mempunyai sokongan majoriti atau menerima pencalonan sebagai Perdana Menteri? Jika saya terus menyokong Tun Dr. Mahathir, komelit politik akan berpanjangan dan berkemungkinan parlimen terpaksa dibubarkan dan pilihan raya umum perlu diadakan.
Saya sedar, saudara dan saudari semua sudah letih, laih dengan kemalut politik yang berlaku ini. Dalam keadaan ini, saya sebagai pemimpin mesti mencari jalan penyelesaian. Saya tak boleh membiarkan kemalut ini berpanjangan. Kerana itu, saya telah bertemu dengan Tuan Dr. Mahathir dan meminta beliau menyokong saya. Dalam pertemuan yang disaksikan oleh dua orang tokoh parti, beliau telah menyatakan bahawa beliau bersedia untuk memberikan laluan kepada saya sekiranya saya mendapat sokongan majoriti. Perkara ini dinyatakan oleh beliau sendiri dalam satu sidang akhbar pada 27 Februari 2020. Dengan sokongan itu, saya telah pun menerima pencalonan saya sebagai Perdana Menteri. Saya tahu ada yang marah pada saya. Seperti yang dijangka, ada pihak yang menggelar saya pengkhianat. Dengarlah baik-baik. Saya bukanlah pengkhianat. Naluri saya jelas bahawa keberadaan saya di sini adalah untuk menyelamatkan negara daripada berterusan dilanda kemalut ini. Saya juga sedar bahawa apa yang rakyat mahu ialah sebuah kerajaan yang bersih, kerajaan yang berintegriti dan bebas rasuah. Buat pembulan ini, saya berjanji akan melantik anggota jemaah menteri daripada kalangan individu yang bersih, berintegriti dan berkaliber, insyaAllah. Kerajaan pimpinan saya juga akan memberikan keutamaan kepada usaha-usaha untuk meningkatkan integriti dan tadbir urus kerajaan yang baik. Dan ini termasuk usaha-usaha untuk membenteras amalan rasuah dan salah guna kuasa dengan meningkatkan penguatkuasaan dan memperkemaskan undang-undang, peraturan dan juga amalan yang berkaitan. Saya juga faham bahawa apa yang rakyat mahu ialah sebuah kerajaan yang prihatin dan cekap dalam nak menyelesaikan permasalahan rakyat. Saudara memerlukan wang untuk membeli barang keperluan harian, membeli buku dan keperluan sekolah untuk anak-anak, membayar bil air, bil elektrik dan sewa rumah, membayar pinjaman kereta dan juga kediaman serta lain-lain keperluan untuk menyara hidup sekeluarga. Saya juga tahu bahawa antara perkhidmatan yang paling diperlukan oleh saudara dan saudari ialah perkhidmatan kesihatan yang berkualiti dengan kos yang berpatutan. Ini juga akan menjadi keutamaan saya. Dalam menghadapi wabak coronavirus pada masa ini, sama-samalah kita menjaga kesihatan. Saya juga sedar, saudara dan saudari juga mahukan pendidikan yang berkualiti untuk anak-anak kita. Bidang pendidikan ini amat dekat dengan jiwa saya, kerana saya pernah menjadi Menteri Pendidikan. Dan dengan pengalaman selama 6 tahun menjadi Menteri Pendidikan ini, saya berjanji akan berusaha untuk melonjakkan lagi kualiti pendidikan negara. Percayalah, saya akan pastikan anak-anak kita mendapat taraf pendidikan yang bersetanding dengan negara-negara maju yang lain. Usaha ini pun telah pun saya mulakan dahulu. InsyaAllah ianya akan diperkukuhkan lagi pada masa hadapan. Saya juga tahu bahawa saudara dan saudari mahukan sebuah negara yang stabil, negara yang aman dan juga negara yang makmur. Sebuah negara yang menawarkan kehidupan yang lebih baik untuk kita semua. Kerajaan pimpinan saya akan memberikan tumpuan pada pelaksanaan Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 yang pastinya akan melonjakkan pertumbuhan ekonomi negara
dan merapatkan jurang ekonomi dalam masyarakat. Marilah bersama-sama saya untuk bina semula negara kita dan kembalikan kegemilangannya. Saya adalah Perdana Menteri untuk semua rakyat Malaysia, dari Perlis hingga ke Sabah. Baik saudara orang Melayu, saudara orang Cina, saudara orang India, Sikh, Iban, Kadazan, Dusun, Murut, orang asal atau apa jua kaum dan etnik, saya adalah Perdana Menteri saudara. Sama ada saudara adalah petani, saudara nelayan, saudara peniaga, saudara penjawat awam, saudara pekerja swasta, saya juga adalah Perdana Menteri untuk saudara. Saya menyeru agar saudara dan saudari memberikan sokongan yang padu kepada saya untuk memikul amanah dan tanggungjawab yang besar ini. Berikanlah saya peluang untuk memanfaatkan 40 tahun pengalaman saya dalam politik dan kerajaan untuk mengemudi Malaysia ke arah kegemilangan. Saya tawarkan jiwa dan raga saya untuk negara. Berikanlah saya sedikit masa untuk menetapkan garis-garis utama hala tuju kerajaan dan negara di bawah pentadbiran baru ini yang insya-Allah akan saya jelaskan pada rakyat dalam masa yang terdekat. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih pada saudara dan saudari yang telah menghadapi kemalut yang melanda negara kita dengan sabar, dengan tenang. Saya juga ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir yang telah pun banyak berjasa kepada negara kita. Bersatu teguh, bercerai roboh. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Ayuh, bersatulah kita demi tanah air kita yang tercinta ini. Bismillahi tawakkaltu alallah. Faiza azamta fatawakkal alallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.